Petang ini diteruskan lagi lintas langsung di Selangor. Lokasi panas penagihan dadah pula terus dipantau di negeri Selangor. Selain itu, kabarnya terdapat juga satu festival mini yang bakal dianjurkan di negeri itu. Butiran lanjut bersama rakan penyampai Samsiah Samsi. Silakan, Samsiah. Terima kasih, Nurul. Majlis Tindakan Pembanterasan Dadah Peringkat Daerah akan bertindak dalam memantau lokasi panas penagihan dadah di Selangor. Menteri Besar Amiruddin Datuk Seri Amiruddin Syahri berkata kerajaan negeri memandang serius isu tersebut dan mengajak masyarakat bersama-sama menjadi mata dan telinga dalam mempenteras penyalahgunaan bahan terlarang. Akan lihat kepada usaha dulu. Usaha-usaha, sebab itu lepas ini kita ada majlis tindakan kerja, majlis kerja. Maknanya majlis tindakan ini bermesyuarat sekali, dua kali setahun. Tetapi majlis tindakan dan kerja ini akan dibuat di peringkat negeri yang akan diketuai oleh SS dan majlis tindakan daerah yang dilaksanakan oleh DODO. Di situ mereka akan bermesyuarat almost every month untuk melihat dan memantau apa-apa usaha yang telah dilakukan, termasuk menyusun dan koordinat bagi setiap pusat-pusat khidmat, bagi setiap ahli majlis, bagi setiap agensi yang sedia ada untuk aktiviti-aktiviti pencegahan dan juga melawan penyalahgunaan dadah. Datuk Seri Amiruddin juga berkata, tiga kawasan berisiko penyalahgunaan dadah berjaya dipulihkan iaitu Bangi, Kajang dan Sedang. Ketika ini, 13 kawasan di Selangor direkodkan sebagai lokasi panas penyalahgunaan dadah. Beliau berkata demikian selepas melawat sarang penagihan dadah yang berjaya ditumpaskan di Sungai Besar Selangor. Kerajaan Negeri Selangor bakal menganjurkan festival mini buah-buahan di setiap daerah di Selangor tahun ini. Penganjurannya bagi menggalakkan penanaman dan makan buah-buahan tempatan yang juga amat kaya dengan pelbagai khasiat untuk kesihatan tubuh. Esko Infrastruktur dan Kemudahan Awam, Pemodenan Pertanian dan Industri Asas Tani, Insinyur Izham Hashim berkata, pelaksanaan itu selaras dengan dasar kerajaan negeri untuk memasarkan bahan berkaitan termasuk sayur-sayuran berkualiti kepada masyarakat. Setiap dua bulan tu program besar dia, mini fest lah. Contohnya macam di Kuala Selangor kita cadangkan, kita adakan macam fest melon. Sebab sana banyak melon. Dengan rock melon, yang golden melon, tapi kita akan jadikan itu sebagai dia punya apa nama ni, dia punya apa tema dia. Tapi ada lagi buah-buahan lain yang akan ikut. Macam kalau di Kuala Langat nanti kita akan buat yang berkaitan nanas dengan pisang. Jadi dia ada tema dia. Kalau di Kuala Langat nanti dia durian, sebab dia memang kawasan durian. Ya. Jadi buah-buahan lain sokongan. Menurutnya, lebih menarik harga buah-buahan yang dijual di mini festival berkenaan lebih rendah dengan potongan mencecah 40%. Beliau berkata demikian pada program makan buah-buahan tempatan percuma di Dataran Kemerdekaan Shah Alam. Sebanyak 1,000 kilogram buah-buahan tempatan disediakan untuk pengunjung, antaranya buah kelapa pandan, pisang, nenas, jambu dan mangga. Atlet Selangor yang bakal menyertai Sukan Orang Pekat Malaysia SOPMA pada Jun ini dicabar untuk mempamerkan prestasi terbaik dan menyumbang pingat. Pengarah Eksekutif Majlis Sukan Negeri MSN Selangor, Adi Faizal Ahmad Tarmizi berkata, insentif akan diberikan jika atlet tersebut berjaya meletakkan pasukan pada kedudukan ketiga kejohanan. Dia telah memberi cabaran kepada persatuan sendiri untuk pastikan top 3 lah. Sebab kalau ikutkan kita dicabar oleh wilayah Sabah dan juga negeri lain yang sangat menjadi persaingan hebat, dan pasti kali ini Johor juga, dan saya mahu negeri Selangor setidak-tidaknya nombor 3. Nombor 3 saya cabar, dan sekiranya berjaya mendapat nombor 3, saya sendiri akan cuba keluarkan peruntukan yang lebih lagi kepada semua atlet-atlet yang berjaya mengharumkan nama negeri Selangor. Itu.
Katanya atlet pekak dan bisu juga bakal diangkat sebagai ikon orang kurang upaya OKU atas kebolehan meletakkan diri pada peringkat lebih tinggi. Malah usaha ini turut menjadi pemangkin kepada OKU lain untuk keluar dari kepompong dan mempamerkan bakat masing-masing. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan insentif kepada pemenang pingat kejohanan Sukma 2018 di MSN Selangor, Shah Alam. Seramai 23 atlet menerima insentif wang tunai sebanyak RM3,800 daripada Tabung Persatuan Orang Pekak Negeri Selangor. Pada 22 hingga 27 Jun ini, Johor bakal menganjurkan SOPMA sebelum berlangsungnya Para Sukan Malaysia pada 15 hingga 22 Ogos 2020. Sekian saja berita dari RTM Selangor. Kembali kepada Nurul di Angkasa Puri. Terima kasih Samsia Samsi langsung dari Selangor.